Hello guys, we are back with another video. Today aku akan main Dead Rising 1 with Bob Putan. Yeah. Good morning. Yeah. Good morning. We back again. We are another game. Okay, so nak masuk terus kan? Start. Don't forget to like, share, and subscribe to channel Hafiz. And like usually, my channel tu the Bob Gaming. So, yeah. Swearing is not good. Yep. Gambar. Itu dia. What was that? The army? Maskar. Betul lah, army. Maskar. Kayak berusaha army. Tapi Frank handsome lah. Suka dia. Alright, listen. Yeah. To me, I prefer Goku. Take over the main street. Kau memanglah, kau kan peminat Goku. Dah, jom. Kita start. Aku rasa. Gambar. Bob, kita nak gambar. Ada gambar dia sendiri lah. Tak boleh takak dia. Tak boleh takak gambar dia sendiri lah. Apa tak shock lah hidup. Alah, kalau macam dah baik gambar ni kau sorang aku nak tengok gambar tu. Ui, ni apa ni? Ha. Aku ada belajar kat YouTube bang nak kena dah gambar ni sebab dia point tu banyak kita dapat. Oh. Kayaknya kalau kita dikira setiap kepala ke macam mana? Kita tak ada. Ah, pelik betul. Wow, apa jadi tu? Nampak seperti seorang lelaki tengah berlawan dengan zombie. Alah bang, mirahlah bang. Abang tu kau buat apa bang? Ha alah hai. Kalau boleh pun tak tahulah kita orang takkan safe. Tapi apa? Macamlah tak boleh nak lari pula. Tak. Zombie lembab. Dorang bidur. Ini lalu. Aku tak lari, tak apa lalu boleh. Tak apa. Pakcik makcik dia tengah buat apa ni? Ha, nak kumpul ni. Tak boleh kita aiskrim free je. Diorang fikir ni nak bagi orang menjelaskan. Tak boleh kita bagi aiskrim free je. Ah, tak apalah kita buka lah pintu. Ah! Yang bateri buat tu je kat 9 tu kan? Yang kena save ya, gambar-gambar lain. Aku banyak belajar game ni kat YouTube lah. Sebab tak tahu nak buat apa. Ya, yeah, tapi aku bagi aku lah aku lagi prefer game macam model-model sikit lah pasal background. Kan. Oh, banyak zombie. Terang-terang zombie tu slow. Kenapalah dia nak takut? Kalau ada machine gun sedap ni. Depan-depan pintu. Ah, can you go? Can you get me on the rooftop of that mall? You gotta be kidding me. Tak, aku tak tipu. Benar betul. Man, you are nuts. Ah, memang. Briefcase. Dibuang. Alright, listen. Don't forget to come back for me. As long as you're not dead, friend. Prank. It's
world's gonna know it in 3 days when I get the scoop. All right. We helicopter? Oh! Nampak macam kecederaan sebab kalau ikut kala dia macam kecederaan. Oh my god! No! Alamak, perisai tu jatuh. Okay. Perisai kita dah apa weh? Tak tahu tapi aku rasa ada benda kamera. Kalau tak benda kamera mesti benda-benda penting tu. Takkan ada sanggup nak turun sampai dalam mall tu. Kalau aku tak dah, aku lepas tadi. Tadi pun kita dah nampak dia zombie tu dah. Kita dah banyak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aku reporter. Abis tu kau ada nampak orang di belakang aku, aku memang freelance. You know, go on the battlefield. Journalist, yeah. Let you know. Yes. So, what's going on around here anyway? Ih, semua gila mamat ni. You came by helicopter, didn't you? Abis tu aku nampak aku datang daripada mana? What did you see from the sky? Kau ingat aku datang daripada apa ni? Awan, cikgu. Tadi kita orang nampak zombie kat bawah tu. Nombor tadi. Is hell. Neraka, bapak tipu. Ni, ni. Ah, neraka, neraka, neraka tu kita Rocky je. Kau rasa banyak ni hati hitam ni tak semayang. Cuma dah hari lepas. Wow, so maksudnya ni, ni ada versi dari game ni lah maksudnya. My god, I don't like this. Yeah, you are the only legend that made it out here. I love to watch some nice picture. Hey! Kau ni pelik lah, tak nak aku hang up dengan kau. Security room. Aku, aku dengar sini ada tempat baju baik kan? Ada baju ke kat sini? Tak nak lah, tak apalah. Kau, tak payah, tak payah, tak payah. Spoiler nanti. Kita, kita dah cukup handsome kan? Buat apa nak tukar? Wish, apa ni? Wish, perempuan kena makan dengan zombie. Kena tarik daripada kereta tu kan. Sakit oh. Ih, kena makan. Ih. Aku pun what in the world kau. What in the world? Apa tu? Tak tahu. Ya Allah. Kita jumpa tergerak. Tergerak. Zombie zaman sekarang mana tak berperi kemanusiaan ni? Diorang bukan manusia. Badan diorang manusia tapi diorang badan bukan. Tak memberi kemanusiaan apa ke sini. Itulah. Saya handsome. Staff pun. Tapi kita bukan staff. Sui sunyi gila. Eh, aku nampak zombie kat atas tadi. Power banyak. Hey, bring that over here. Bring that over here. Bring apa? Dia orang ni zombie banyak tapi dia orang relax aje set jalan-jalan lagi. Baby kau. Baby. Oh anjing. Where is she? Kan dia cakap baby human tau, manusia. Tapi cuma anjing dia. Dekat dia. Ulala perempuan. Perempuan, ding. This is no time to ogle pretty girls, son. You looking to get yourself beaten alive by zombies? No, I don't. What? Mata kau pun dah pelik lah. Did you just say zombies? Take a look out there. Betul tak? Mata dia besar nak mampus. Suruh kau tengok mata mata orang tua ni. Betul lah. Macam cacat pada. Kita orang malas-malas dulu lah. Aku tak faham maksud dia tapi okey aku gerak. Ya aku tak faham maksud dia apa tapi yalah kita gerak je lah. Tahu ada benda ke sini. Aku dah gambar. Ayah ada lah, memang ada pun. Lari cepat, ni lambat.
Katy. Okay, tengok apa jadi. Tengok sikit apa jadi. Weh, orang tua lagi. Orang tua, orang tua. Yo, yo, yo. Yo, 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 bagi aku tak jawab. Eh, kenapa kau nak marah ni? What are you planning? Dah lah jalan lembab. Ha ha, tak dapat basuh. Eh, hey, hey. Sedar di sikit. Umur dah tua nak kejar orang. Bukan tomat. Alamak. Weh, jangan buka. Kau buat apa, sial? Kau buat apa, bengok? Buat apa? Habislah kau jadi lempah peratusan zombie. Habis. Kau apa, sial? Kau ada zombie yang terkoyak. Sebenarnya kau nak rasa. Gila. Ya Allah, kenapa kau buka? Aduh. Bodohnya. Makcik ni memang nak halal lah. Hai, orang ambil botak hitam. Nama dia. Ya, botak-botak. Alik botak. Aduh, wey. Dia pun nak ambil. Dia pun nak ambil. Dia pun nak ambil. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Okay, okay. Cepat. Aku tengok pukul lah, pukul ha, pukul kau. Cepat, sah zombie ni. Tahu, tak out, squeeze. Janganlah. Wah, ya Allah. Makan. Ha, makan ni, makan. Cepat. Ya. Wow. Banyak mai berpoin dah depan. Kita jom naik. Nasib. Nasib baik terlepas. Kalau tidak tertangkapkan zombie habis kita. Oh, perempuan botak. Botak tu sikit ambil. Tak tahu. I don't know. Ah, memang tak tahu. I hope I don't know. Away. Sama. Nak marah aku pasal kes pintu terbuka tadi. Kau marah makcik tu tadi, dia kena makan tadi. Marah dia, tapi dia dah meninggal, kesian. Ah, tak payah kesian dia. Dah lah, sebab dia sebagai anjing tak guna je dia pergi buka pintu. Yes. Kalau bukan sebab dia tak buka pintu, aku rasa kita selamat lagi ni. Dia ni pun cinta anjing ni. What are you doing? Betul lah otak enough to use the ducks. So they won't be a factor. Ya pakcik, apa pakcik nak buat pakcik? Pakcik, jangan get back in there. Pakcik jangan buat kerja gila, pakcik jangan buat kerja gila. Pakcik gila. Pakcik, jangan masuk pakcik. Habislah kau, pakcik meninggal. Dah lah pakcik gila, sudah buru-buru nak masuk. Tak apa entah sebab dia. Tiba-tiba pakcik terus nak ni. As a matter of fact, I am. Aku fotografer. Photojournalist. Juga. Could you show me some pictures, Frank? Bongong, aku nak salam kau. Alah corona, tak payah. Tak payah salam. Tak payah. Pakai mask. Kau pakai mask sekarang? Tak nak degil. Ooh, lady. You really seem to know what you're doing. Who are you guys anyway? Siapa kamu semua? And what are you? Gambar old man. I took that one near the entrance. That guy do something? Adakah dia buat? Adakah dia nak mati? No. Tak ada, dia tak Thanks mati. Thanks for showing me though. Okay, sama-sama. Hey, we're not done talking yet. Tak habis lagi cakap, oi, perempuan. Just who are you guys? Siapa korang? Siapa? Nilah. I'm Jesse. The man you saw earlier. Tiba-tiba je perempuan ni. Oh, nama perempuan. Nama perempuan pula. Nama lelaki botak hitam tadi Brad. Kan Ohami. Jahat dia. Time until helicopter drives. Orang arrival. Okay. So, itu je sajalah video kita pada hari ini.
Yeah, jangan lupa untuk korang like, share and subscribe this channel. Ada Hafiz, and don't forget to subscribe channel aku juga. Macam aku cakap tadi, tak payah nak cakap banyak kali. Adam, ada? Aku ada cakap apa-apa tapi kau punya microphone tu tiba-tiba kat awan. So bye-bye. I love you. You guys love me. Tiba. So, bye. Assalamualaikum. Sama kita maju. Sampai subscribe banyak. Bye.